Saya baru membuat pertukaran air dan saya rasa dah masa untuk mengikat semula mini fisiden saya. Sebelum ni, mos diikat kepada batu menggunakan benang dan ia tidak menumbuh dengan sekata. Kali ini, saya akan menggunakan kaedah yang berlainan. Harap ia akan berjaya. Benang lama dibuangkan terlebih dahulu. Pastikan semua permukaan batu diliputi dengan mos. Apabila sudah siap, balutkan mos dan batu anda dengan menggunakan kain jaring kasar. Pusingkan jaring beberapa lilitan terlebih dahulu sebelum mengikatkannya dengan menggunakan zip tie. Disebabkan zip tie yang kecil sudah habis, saya menggunakan zip tie yang lebih kasar untuk rakaman video ini. Potong jaring dan zip tie yang berlebihan. Mos sudah diikat dengan kemas dan daun baru akan tumbuh keluar daripada jurang jaring. Saya akan mengulangi langkah yang sama untuk batu yang selebihnya. Itu saja, inilah kaedah yang mudah untuk mengikat mos kepada batu. Apa-apa jenis mos dan saiz batu boleh digunakan untuk kaedah ini. Jadi, apakah pendapat anda terhadap video hari ini? Kalau berguna, jangan lupa untuk tekan butang like dan subscribe kepada channel saya. Seperti biasa, terima kasih kerana sudi menonton dan jumpa lagi di video yang akan datang.